Tambah tu. Buka Mil. Buka Mil. Boleh mas? Bang. Boleh. Baik, kau cerita apa? Dah tu pinang dia. Kita dah lah. Thank you.
Suruh tu. Wah. Tambah tu. Buka mil. Buka mil. Nhưng mà phải cho ở lết đó. Ta rồi. Ở nhỏ sân chứ con. Pin, pin, pin. Đi đủ đi nhỏ. Eko, jom masuk ora yo. Minta agak buka. Di lok ulang cik. Anjam balik bang kan. Tik cik.
Mana? Lagi liat lewat. Lah tangga lagi cari lewat ni. Serang anjing eh. Ya. Taruh ni kaki yang. Iya semua. Lala dia, lala dia. Nampar waris kau udah ni tegaknya jeli awal ni. Tegak biru ke wah. Kalau mui tali ni mengari ero. Serang jiang eh. Tangkola! Aduh! Aduh, wakil! Wakil! Apa?